Nabi kata tak akan masuk syurga orang yang berjiran jiran tak aman dengan dia sekarang Nabi kata siapa-siapa yang tidak menyebabkan jiran dia rasa aman dengan keberadaan dia berjiran tu duduk sekali tak masuk syurga satu benda yang berat bila mana Nabi kata tak masuk syurga bila mana Nabi sebut tak masuk syurga ni apa yang menyebabkan satu orang tu dia berjiran dia tak masuk syurga lisan dia percakapan dia percakapan ni apa benda maksud percakapan tu mungkin mulut dia lidah dia tu terlalu banyak mengganggu jiran mungkin dia suka cari pasar dengan jiran ni dia burukkan jiran ni dengan jiran ni namimah lah itu sebut mengadu domba satu yang kedua Mungkin dia terlalu bising sehingga menyebabkan jiran terganggu. Yang kedua, dan banyak lagi lah elemen-elemen gangguan yang kita nak sebut ni. Contoh-contoh gangguan ni banyak. Cuma yang kita nak fokus ini ialah kalau iman satu orang tu lurus, hati dia lurus, lidah dia lurus, siapa-siapa yang duduk dekat dengan dia akan merasai keamanan. Duduk dekat dengan dia. Sebab tu Nabi sebutlah hadis Al-Muslimu Man salimal muslimu min lisanihi wa yadihi. Orang yang sempurna Islam dan iman dia ialah orang yang menyelamatkan lidah dia dan tangan dia daripada orang lain. Tapi tuan-tuan dan puan-puan kena sedar jugaklah. Ada orang dia terganggu dengan kita bukan benda-benda yang Salah dari segi syarak. Dia terganggu dengan kita sebab kita kuat pegang syarak. Pun satu hal. Dia ada jiran, dia menyampah dengan kita bila mana kita tegur dia. Nak isap okok boleh tapi jangan duk buang puting okok lah rumah saya. Kita tegur dia yang tu. Tiba-tiba ya? dia kata, Hmm, ni jiran tak guna. Dia sebut jiran tak guna tu adakah menyebabkan kita tak masuk syurga ataupun iman kita berkurang? Tak sebab kita buat benda betul. Ataupun kita tengok, dia ni kata dah kahwin. Tiba-tiba masuk perempuan ni, perempuan ni. Tanya isteri dia tak ada, kita pun kata, kita tegur dia. Tiba-tiba dia rimah dengan kita. Jiran tu rimah. Kita dah buat amar makruf nahi mungkar di situ. jadi ini antara angle-angle sudut-sudut yang kena sedar jugaklah. Ha, yang dikatakan tak masuk syurga tu ialah benda-benda yang bersifat mengganggu jiran. Mengganggu jiran. Dan cerita jiran ni, Tantang, dia bukan jiran yang duduk dalam kejiranan rumah, taman ke apa semua. Bukan. Itu saja. Antara bentuk kejiranan-kejiranan yang kita tidak uh, perasan dalam hadis ni ialah siapa yang kita salah di kiri dan kanan kita dalam sah. Itu pun dikira jiran. Bukan jiran dari segi tempat duduk tempat kediaman tapi jiran dari segi orang yang berada di sebelah kita kita ada hak untuk mengamankan dia dia ada hak untuk terima keamanan pada kita sebab tu nabi larang orang yang berbau apa semua ni tak boleh masuk dekat sebab dia mengganggu ataupun dari segi kehidupan kita yang lebih uh, realiti lagi kita naik apa-apa kenderaan awam naik kereta api ke naik kapal terbang ke yang jenis ada kongsi, seat sebelah menyebelah pun ada cerita yang berkait dengan iman ni. Orang tak terganggu dengan kita. Dan kita pun tidak mengganggu orang. Cuma, poin yang nak disebut sini, orang tak terganggu dengan kita tu tanda kesempurnaan iman. Tapi, orang terganggu dengan kita kerana pendirian kita nak jaga agama, itu tak termasuklah ni. Sebab, Nabi para sahabat pun, ada orang tak suka. Kerana apa? Kerana kuat pegang jati diri. Ha, kuat berpegang jati diri ni, tak semua orang suka. Tak semua orang suka. Ini realiti. Tambah-tambah kita zaman sekarang ni, dengan suasana masyarakat yang ada sekarang ni, memang orang yang pegang pendirian akan dilihat sebagai orang yang konservatif, tertutup, jumut. Kadang isu kecil je. Ya. Nak jaga salat. Ada orang dia nak jaga salat. Dia kerja mana-mana tempat, dia menyuarakan suara hati dia, harapan dia, dia bolehlah jaga salat. Salat berjemaah, salat on time. Tiba-tiba pengurusan atasan rasa dia ni kacau lah. Permintaan dia minta ni kacau. Adakah itu termasuk daripada penyebab orang tak aman kita? Tak. Itu jati diri dia. Itu pendirian dia. Cuma nak sebut zaman kita ni bila mana kita nak pegang jati diri-jati diri seperti ni ni. Sebab apa yang berkait dengan jati diri macam ni ni ialah jati diri pengukuhan akhirat. Dan akhirat ni dia memang tak boleh duduk sekali dengan dunia akhirat. Akhirat siapa yang nak mendekatkan diri dengan benda-benda yang bersifat akhirat, maka satu benda yang dia kena terima dan dia kena bersedia sebagai risiko. Kepedulian, keduniaan, dia kena kurangkan. Tak akan boleh duduk sekali. Dia tak akan boleh.